Di Perak, PPS Sekolah Parit Haji Aman di Bagan Serai yang sebelum ini menempatkan penduduk terjejas banjir paling ramai ditutup. Tiga PPS masih dibuka iaitu di Sekolah Kebangsaan Cangkat Lobak, Bagan Serai, PPS Sekolah Kebangsaan Kayan, Manjung dan PPS Dewan Majlis Perbandaran Teluk Intan. Kesemua PPS terbabit masih menempatkan 213 penduduk daripada 53 keluarga.